Ha, apa yang nak bagi tahu tadi Sami? Ha ni lah kena bagi tahu hangpa ni. Mana? Tengok ni. Ya Allah Sami betul ke hang boleh dapat pi umrah percuma? Ha. Ui, syoknya kalau aku dapat pi tu is mesti best. Mestilah seronok. Aku boleh pergi bersyuti bershopping. Aku nak semain depan Kaabah je. Uish, mana boleh macam tu? Dalam ibadah umrah ni bukan senang tau. Sebab hanya orang yang terpilih saja yang boleh melawat ke tanah suci dan macam-macam rukun dan perkara yang perlu kita patuhi sepanjang kita pergi menunaikan ibadah umrah ni bukan macam ibadah biasa tau eh, iya ke? lah, aku ingat pergi jalan-jalan je eh, tak macam-macam tau kita kena tahu sebelum kita dapat menunaikan ibadah umrah ni betul ha, kalau kita tak tahu lagi apa kata jom kita pergi tanya Ustaz Fahmi sendiri jom, jom. Assalamualaikum. Kita selalu dengar orang pergi umrah kan, tapi pernah tak kita terfikir apa bezanya umrah ni dengan percutian biasa? Sebenarnya ia bukan setakat lawatan ke tanah suci seperti yang tertulis ni. Umrah adalah satu perjalanan jiwa. Ia gabungan ketaatan, pengorbanan dan proses untuk membersihkan diri kita. Jadi, untuk perkongsian kali ini, jom kita bongkar terus apa yang menjadi teras dalam ibadah umrah. Kita akan fahamkan betul-betul apa yang membuatkan umrah kita tu bukan sahaja sah tapi juga sempurna di sisinya. Ini adalah apa yang akan kita lihat sekejap lagi. Kita akan sentuh sikit tentang makna perjalanan umrah, bezakan apa itu rukun dan wajib. Lepas tu kita akan perincikan satu persatu. Lima rukun, tiga wajib dan akhir sekali kita akan simpulkan semuanya. Kenapa penting sangat untuk kita tahu semua ni? Sebab bila kita faham setiap langkah, setiap pergerakan kita di sana, ia akan berubah daripada sekadar rutin fizikal, ia akan jadi satu pengalaman yang mendalam yang betul-betul boleh mengubah dan mendidik jiwa kita. Baiklah, jom kita masuk bab yang paling penting. Dalam umrah ada dua perkataan yang kita mesti faham betul-betul, rukun dan wajib. Dua-dua ni penting tapi fungsi dan akibat kalau kita tertinggal aa, sangat berbeza. Inilah kunci utama untuk umrah yang mabrur insya-Allah. Jadi, apa beza antara dua ni? Okey, nak senang faham, cuba bayangkan kita nak bina rumah. Rukun ni dia macam tapak asas dan tiang seri rumah tu. Kalau tiang tak ada apa jadi? Runtuh. Memang tak wujudlah rumah tu. Sama macam umrah. Kalau tinggal satu rukun, umrah kita tak sah, batal. Manakala wajib pula ia macam bumbung, tingkap atau pintu. Tanpa semua tu, rumah tetap berdiri. Tapi cacat, tak sempurna. Macam itulah umrah kita. Ia masih sah tapi kita kena tampal kekurangan tu dengan membayar dam. Jelas kan beza dia? Okey, kita dah faham pembezaan asas. Sekarang jom kita bedah satu persatu bermula dengan lima rukun. Ingat ya, lima perkara ni adalah tiang seri umrah kita. Ia memang tak boleh tinggal langsung. Rukun yang pertama sekali, ihram. Ihram ni bukan pasal kain putih yang kita pakai tu je. Yang paling penting adalah niat dalam hati kita. Ia macam garisan permulaan. Di sinilah kita pasang niat, Ya Allah, aku mengerjakan umrah keranamu. Subhanallah, hikmah di sebalik ihram ni mendalam betul. Bila kita sarung je pakaian ihram yang ringkas tu, kita seolah-olah tinggalkan semua status duniawi kita pangkat, jawatan, jenama, semua tu dah tak ada nilai. Tak kira kita ni siapa, di hadapan Tuhan kita semua sama. Satu latihan untuk merendah diri yang sangat hebat. Rukun yang kedua, tawaf. Secara teknikalnya, ia adalah perbuatan kita mengelilingi Kaabah sebanyak tujuh kali. Kita kena ikut lawan arah jam dan pastikan Kaabah sentiasa berada di sebelah kiri kita. Mula dan tamatnya di garisan yang sama dengan Hajarul Aswad. Tapi ia bukan sekadar berjalan pusing-pusing tau. Ada maksud yang sangat power di sebaliknya. Sama macam planet yang sentiasa berputar mengelilingi matahari sebagai pusatnya, tawaf ni mengingatkan kita yang hidup kita sebagai hamba sepatutnya sentiasa berpusat pada Allah. Dialah paksi hidup kita. Lepas tawaf, kita ke rukun ketiga, sa'i. Ini pula adalah pergerakan ulang-alik antara dua bukit kecil iaitu Safa dan Marwah kita akan berjalan dan ada masanya berlari-lari anak sebanyak tujuh kali. Perjalanan bermula di Safa dan akan berakhir di Marwah pada pusingan ketujuh. Dan ini juga bukan sekadar senaman biasa. Setiap langkah kita masa sa'i itu, kita sebenarnya sedang menghayati semula kisah perjuangan Siti Hajar yang berlari-lari mencari air untuk anaknya, Nabi Ismail. Cuba kita bayangkan keadaan terdesak seorang ibu masa itu. Ia mengajar kita satu benda yang sangat penting, usaha kena bersungguh-sungguh, ikhtiar kena maksimum, tapi pada akhirnya pergantungan kita 100% pada Allah. Rukun yang keempat ialah tahallul. Senang cerita, inilah acara penutup. Ia adalah perbuatan memotong rambut secara simbolik sebagai tanda kita dah pun selesai menunaikan ibadah dan sekarang bebas daripada semua larangan dalam ihram. Inilah momen pembebasan kita. Untuk orang lelaki dengan perempuan, caranya lain sikit. Bagi lelaki, yang paling afdol ialah mencukur licin kepala. Macam kita reset balik, mulakan hidup baru yang bersih. Bagi kaum wanita pula, cukup sekadar menggunting sedikit di hujung rambut. Walaupun caranya berbeza, mesejnya tetap sama. Penyucian dan kelahiran semula. Dan rukun yang kelima yang terakhir, yang nampak macam mudah tapi sangat-sangat kritikal, ialah tertib. Maksudnya kita kena buat keempat-empat rukun tadi mengikut turutan yang betul. Mesti mulakan dengan niat ihram, kemudian tawaf, lepas tu sa'i dan diakhiri dengan tahallul. Jangan buat terbalik tau. Kalau salah susunan, rosak semua. Umrah dikira tak sah. Okey, tiang-tiang seri dah siap pacak. Bangunan kita dah berdiri. Sekarang masa untuk kerja-kerja kemasan. Kita akan tengok pula perkara-perkara wajib iaitu dua kewajipan yang akan mencantikkan dan menyempurnakan lagi ibadah umrah kita. Jadi, ada dua je perkara wajib ni. Pertama, berniat ihram di mikat yang betul. Kedua, menjauhi semua larangan ihram. Ingat ya, yang ni wajib, bukan rukun. Maksudnya, kalau terlanggar, umrah masih sah, tapi tak sempurnalah. Kena tampal dengan bayadam. Jom kita tengok sikit larangan-larangan ihram ni. Tak boleh pakai wangi-wangian, tak boleh potong kuku, tak boleh bergaduh, macam-macam lagi. Kenapa banyak sangat pantang larang ni? Anggap je ia macam satu bootcamp rohani. Tujuannya satu, nak latih kita kawal nafsu, latih kita untuk fokus dan jauhkan kita sekejap dari keselesaan dunia yang kadang-kadang buat kita lupa diri. Mesti ada yang tertanya-tanya kan? Habis tu kalau saya terlupa, terlanggar juga salah satu larangan tu, macam mana? Ah, ha, soalan yang sangat bagus. Inilah gunanya konsep dam atau denda tu. Sistem dam ni bukan nak menghukum semata-mata ya. Ia sebenarnya satu cara untuk kita ambil tanggungjawab atas kesilapan kita dan untuk kita sentiasa hormat kesucian keadaan ihram. Bergantung pada jenis kesalahan, dam ni boleh jadi dalam bentuk puasa, bagi sedekah makanan ataupun sembelih binatang. Ia adalah jalan untuk kita perbaiki kesilapan kita dan memohon ampun. Okey, kita dah tengok pelan umrah ni dari tapak asasnya sampailah ke kerja-kerja kemasan. Sekarang, jom kita undur sikit ke belakang. Kita zoom out dan tengok gambaran yang lebih besar. Sebenarnya, apa makna semua ini? Ada satu kata-kata ni yang saya rasa merumuskan semuanya dengan sangat cantik. Rukun ni membentuk struktur. Dia yang menentukan sah atau tidak. Manakala wajib pula, dia membentuk keindahan dan kesempurnaan amalan tu. Nampak tak? Satu takkan lengkap tanpa yang satu lagi. Mereka saling melengkapi. Jadi bila kita dah faham blueprint ni, harapnya umrah bukan lagi sekadar checklist benda yang kena buat. Ia dah jadi satu proses. Proses membina sesuatu yang sangat bermakna dalam diri kita. Kita sedang membina iman, membina disiplin, membina ketaatan. Jadi soalan terakhir untuk anda renungkan, bila tiba masanya nanti untuk perjalanan anda, apa yang anda nak bina?